Begitulah juga janji-janji dulu di Pulau Pinang ni, tuan-tuan pun lebih masak daripada saya. Apa dan DAP janji dulu, janji air tak naik di Pulau Pinang. Dah naik tak naik? Berapa kali naik? 4 kali naik. Ada pula projek tebus tanah yang disebut oleh Datuk Hilmi tadi, di mana 1,500 nelayan balik pulau akan jadi mangsa. Sebelum pilihan raya, semua nampak indah. Bila ada kuasa nak buat projek seperti ini, 1,500 nelayan akan jadi mangsa. Tak ada sebab mengapa kerajaan pusat nak sokong projek seperti ini. Takkan kita nak duduk diam? 1,500 orang jadi mangsa, putus mata pencarian. Ini rakyat, rakyat marhain, rakyat yang perlu pembelaan daripada kita. Kita mesti berdiri. Berdiri atas apa? Pembelaan rakyat yang mengharapkan pembelaan dan khidmat bakti daripada kita, pimpinan UMNO dan Barisan Nasional. Pendirian kerajaan pusat adalah berdasarkan kepada dua kriteria yang penting, iaitu pertama sekali, sebarang projek pembangunan mestilah tidak memberi impak dan kerugian yang besar kepada masyarakat setempat. Dalam hal ini, 1,500 nelayan, kalau sekiranya projek tebus tanah ini ibaratnya mencapak pasir ataupun tanah dalam periuk nasi nelayan, bukanlah satu projek yang patut dilaksanakan. Yang kedua, dia semestinya mesra alam, lestari alam. Dan kalau boleh kita tambah satu lagi, kalau ada alternatif lain yang boleh menjimat pembelanjaan rakyat, duit rakyat, maka dia mestilah dipertimbangkan.